Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa wasahbihi. Amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna rahmatan fid wal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Amma ba'du. Ayat kasih Tuan Imam Adik Kuasa Surau Bahagian Waktu Surau Ibu Bapak-Bapak Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, semua Alhamdulillah. Namanya kita memanjatkan syukuran yang tidak terhingga terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana pada malam ini sekali lagi kita diberikan masa, ruang dan nikmat kesihatan, nikmat umur, hinggalah dapat kita sama-sama mempertemukan. Walaupun mungkin ada di kalangan teman dan kawan kita yang dah pergi meninggalkan kita, ya, bulan yang lepas mungkin sama dengan kita, tapi pada bulan ini mereka sudah pergi, sudah dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mungkin ada juga yang sakit, tak mampu nak datang, dan mungkin juga ada yang sibuk dengan urusan dunia, dia tak mampu nak hadir, ya. Walau bagaimanapun, Alhamdulillah, mari kita bersyukur kepada Allah Ta'ala. Walaupun siang tadi mungkin kita bekerja, letih, penat, ya, tapi pada malam ini kita tidak lupa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hinggalah kita dapat sama-sama meluangkan masa kita. Tidak ada lain melainkan kehadiran kita pada malam ini merupakan antara jalan-jalan yang disebut oleh Nabi SAW, man salaka tariqan ilman sahhalallahu tariqan ila jannah. Siapa yang berjalan ataupun pergi ke tempat-tempat, ya, majlis-majlis ilmu seperti mana pada malam ini, inilah jalan-jalan yang akan dibuat, ya, yang akan dipermudahkan insya-Allah kita nanti untuk menuju surga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan kita pada malam ini senantiasa digolongkan oleh Allah dalam golongan hamba-Nya yang sentiasa mendapat hidayah. Jadi sudah dimana rahmat Allah, pada malam ini seperti yang telah kita maklum, ya, pengajian kitab kita yang sebelum ini, Penawar Bagi Hati, baru sahaja selesai. Dan insyaAllah pada malam ini kita menyambung kitab yang baru, yang mana kitab ataupun tajuknya ialah Tanbihul Ghafilin, yang mana tajuk kitab ini dia masih ada hubungan, ya, tentang bab pengajian dalam kitab Penawar Bagi Hati. Dia ada kesinambungannya. Kalau kitab Penawar Bagi Hati itu yang menceritakan kepada kita tentang asas, ya, ilmu tasawuf mengenai tentang amanah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, iaitu tujuh panca indera kita ini, mata, tangan, kaki dan seterusnya. Itu apakah di antara kegunaan yang perlu kita kena lakukan? Jadi kita dah belajar, dah tahu dah, ya, Allah jadikan mata untuk apa, telinga untuk apa, tangan, kaki, semuanya tu ada tujuannya. Ada bangsa akhirat dan bangsa dunia. Dan ada juga perbuatan kita yang boleh menyebabkan kita akan mendapat seksaan ataupun akan mendapat azab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillah. Jadi semua bab asas tentang Allah Taala jadikan seluruh panjang indera kita ini dah kita belajar dan kita tahu. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan sambung dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Jadi sebelum kita mulakan dulu insya-Allah kitab kita ini dengan kita membacakan sekali lagi bacaan umum kita Al-Fatihah, khususnya kepada junjungan besar kita Nabi kita Muhammad SAW, dan kita khususkan juga kepada tuan kitab kita ini, yaitu Abu Lais As-Samarkandi. Mudah-mudahan bila kita hadiahkan sedekahkan Fatihah, ya, supaya dia sekarang ini berada dalam barzakh, berasa nikmat, dia berasa syukur, berasa gembira dengan ilmu yang telah ditinggalkan olehnya, yang dikarang, yang ditulis, yang melalui kitabnya ini, diambil dari Quran dan Hadis. Setelah bila kita bacakan kitab-kitabnya ini, ya, maka
Semestinya harapan kita agar ilmu ini mendapat keberkatan pada hidup kita. Sama-samalah kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan Fatihah yang kita baca ini sampai kepada khususnya kepada Tuan kita ini, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan dulu dengan muqaddimah. Muqaddimah ni maknanya pendahuluan dalam kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah yang memimpin kita dengan tuntutan kitabnya, ini Al-Quran, dan melebihkan kami dari lain-lain umat dengan semulia-mulia kekasihnya. Pujian yang dapat mencapai keredaannya dan mendapatkan yang tersembunyi dari pemberiannya, dan menjadikan kami orang-orang yang bersyukur terhadap nikmatnya dan mengetahui hak-hak para walinya, dan selawat serta salam atas junjungan kami, yakni Nabi Muhammad SAW, Nabi utusan Allah yang terpilih, serta keluarga dan sahabat serta umatnya semuanya. Abu Laith ataupun namanya disebut sebagai Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarkandi telah berkata, ketika saya mengetahui bahawa kewajipan tiap-tiap orang yang diberikan ilmu, makrifat dan hikmah sebagaimana yang tersebut dalam ayat Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ajaklah kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah bijaksana dan nasihat yang baik, dan debatlah mereka dengan cara yang lebih baik. Surah An-Nahl ayat 125. Sebagaimana yang dirahmati Allah, ya, beginilah di antara adab seorang penulis kitab yang bernama Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarkandi ini, ya. Apapun sebagai kita hamba Allah, segala ilmu yang ada pada dirinya dengan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu, maka dimulakan dengan dia merafakkan ucapan puji-pujian itu kepada Allah. Maka inilah sebagai satu contohlah dalam apapun kehidupan kita ini. Walaupun hebat macam mana pun kita, alim macam mana pun kita, ya, maka segala ilmu yang ada pada kita ini adalah ilmu yang datangnya daripada hidayah ataupun pemberian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh sebab itulah jemaah rahmat Allah, ya, apapun kehebatan ataupun kelebihan yang ada pada kita, kita mesti kembalikan hebatnya kita itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tujuan apa? Tujuan bila mana kita kembalikan kepada Allah, maka akan hilanglah sifat sombong, angkuh, sifat yang kita rasa kitalah yang lebih hebat, lebih alim, lebih daripada orang yang lain. Sebab itulah perlu bagi kita, ya, seperti yang telah ditulis oleh buat kitab kita ini, dimulakan, ya, bila mengarang kitab ini, ya, dengan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga bukan hanya sekadar memuji Allah, malah dia berselawat, ya, dia memuji juga kepada junjungan besar, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diamanahkan oleh Allah untuk, ya, membawa wahyunya, menyampaikan Islam, nescaya mungkin Abu Laith As-Samarkandi pun tak dapat nak garap kitab ini, dan mungkin kita yang ada pada malam ni pun tak ada kat sini. Jadi oleh sebab itu kita juga bersyukur kerana kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya.
Kemudian Abdullah As-Samarkand ini memberitahu kepada kita bahawa kewajipan tiap-tiap orang yang diberikan ilmu makrifat. Apa makna ilmu makrifat? Sudah semestinya lah ilmu makrifat itu yang disebut awalul ilmu makrifatullah. Ilmu awal-awal itu ialah mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana seseorang itu sudah kenal Allah dan tahu dah, ya, maka menjadi satu kewajipan bagi dirinya, menjadi kewajipan bagi dirinya bahawa ilmu itu tidak hanya ada padanya, tetapi ilmu itu perlu disampaikan, perlu diberitahu. Sebab itu ini amat penting dalam kehidupan kita. Seperti mana kita pada malam ini kita datang ke surau, kita datang dengan kuliah mengaji, ya, bukan hanya pada malam ini, tiap malam kuliah subuh. Bukan hanya sekadar ilmu untuk kita, tetapi ilmu yang kita belajar pada malam ini merupakan amanah. Amanah yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Oleh sebab itu ilmu yang kita dapat ni, tak kira lah malam-malam yang lain, kuliah subuh ke apa pun yang kita dapat daripada kuliah kita di surau ini, ya, maka ilmu ini menjadi kewajipan kepada kita untuk apa? Untuk mengamalkan dulu pada diri kita dan menyampaikan, ya, menyampaikan kepada siapa? Dan sepertilah pada orang yang di bawah tanggungan kita, ialah keluarga kita yang terdekat. Kepada suami, isteri, kepada anak, kepada adik-beradik, ya, kepada jiran dan sebagainya. Maka inilah di antara, ya, amanah yang telah Allah Ta'ala berikan kepada lagi orang yang ada ilmu. Sebab itu kita dah diberitahu oleh Nabi kita Muhammad SAW ketika mana kita lagi berada di padang mahsyar, ya, yang disebutkan la tazal pada ma'abid hatta yus'al, tidak berganjak kaki seseorang hamba, kata Nabi, melainkan dia akan ditanya oleh Allah. Ya, kita kena ingat ketika mana nanti kita berada di padang mahsyar, di antara soalan pertanyaan yang Allah akan tanya kita ialah ilmu yang kita dapat. Ilmu ni yang kita belajar ni di surau, di masjid, di mana-mana lah, ilmu-ilmu yang agama ni, ilmu yang kita dapat. Apa yang kita buat dengan ilmu ni? Kita buat apa? Ya, apakah hanya sekadar kita masuk telinga kanan, keluar telinga kiri? Apakah hanya sekadar untuk diri kita? Ya, dan kemudian Allah akan tanya ilmu yang kita dapat itu untuk apa? Dan ke mana kita gunakan ilmu? Kita sampaikan ke tidak? Jadi ini di antara persoalan yang sama-sama kita kena tahu. Seperti mana yang disebut oleh Abdullah As-Samarkand ini, maka bila mana dia diberikan oleh Allah ilmu, maka menjadi kewajipanlah baginya untuk menulis kitab ini, menyebarkan, ya, kepada kita lah juga manusia-manusia berada di seterusnya dalam kehidupan. Sebab itulah bila mana Allah Ta'ala memberitahu kepada kita, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad dengan hikmah dan kebijaksanaan. Kemudian dan nasihatlah, kata Allah, pengajaran yang baik, dan berbahaslah dengan mereka dengan cara yang lebih baik. Sesungguhnya Tuhanmu ialah dua yang lebih mengetahui akan yang sesat dari jalannya, dan dialah dua yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat hidayah dan petunjuk. Setelah mana Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan dalam ayat ini, ya, dalam surah An-Nahl ayat 125 ni, Allah Ta'ala mengajar kepada kita seperti mana yang diajar kepada Nabi kita Muhammad SAW tentang cara dan tata tertib dakwah di dalam Islam. Allah mengajar kita berdakwah ni ada caranya, ada adabnya. Jadi di antara yang disebutkan apa dia? Yang pertamanya dalam ayat ni, apa pengajarannya? Pertama, dengan hikmah kebijaksanaan. Apa makna hikmah kebijaksanaan? Yakni dengan penjelasan yang tepat dan betul berdasarkan dalil dan bukti yang menerangkan kebenaran dan menghapuskan kekeliruan. Ini cara kita nak menyampaikan dakwah ataupun menyebarkan Islam. Ya, sebab itulah contoh yang ada pada diri Nabi kita Muhammad SAW. Bagaimana Nabi nak sampaikan Islam hingga umat pada waktu zaman Nabi itu memusuhi Nabi Muhammad SAW, ya, menyakiti Nabi, bukan hanya sekadar memusuhi Nabi, malah Nabi dibaling dengan najis, dibaling dengan batu, Nabi dibaling dengan najis unta, perunta yang busuk, air limbah. Tetapi Nabi tidak berdendam.
Ya, kenapa? Karena Nabi tahu umat pada waktu itu mereka jahil. Cara Nabi berdakwah bagaimana? Bil hikmah, dengan hikmah. Hikmah bagaimana? Ialah dengan Nabi, ya, bila mana disakiti, diinai dan sebagainya, Nabi sabar dan Nabi pergi ziarah. Ya, bukan saja ziarah kosong, malah disebut dalam riwayat ketika mana seorang lelaki yang bernama Juksum, ya, lelaki ini seorang Yahudi. Yahudi ini namanya Juksum. Setelah mana Nabi disakiti, dibaling dengan balingan najis dan sebagainya, setelah beberapa hari Nabi lalu, ya, di dalam perjalanan tak ada pula dakwah nak baling Nabi najis dan sebagainya. Nabi bertanya kepada sahabat, ke mana lelaki ini? Waktu itu Nabi pergi, ya, jumpa sahabat tanya, di mana rumahnya? Nabi pun pergilah ke rumahnya. Apa yang Nabi buat? Nabi bawa buah tangan, ya, ziarah. Kemudian apa yang Nabi buat? Ketika Nabi sampai rumah, Nabi ketuk pintu. Bila ditolak, rupanya hamba Allah dia sedang sakit, terbaring. Dalam keadaan itulah Nabi masuk ke rumahnya. Kemudian Nabi buat apa? Nabi pun terus ambil makanan, Nabi suapkan ke dalam mulutnya. Nampak? Itulah di antara dakwah yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah dalam Islam ni, ya, bagaimana cara dakwah itu dah diajar. Dia ada adabnya, ada caranya. Mereka awal, bila kita melihat ada satu kemungkaran yang berlaku, misalnya, kan, contohlah kita malam kita ke surau, tiba-tiba ada anak-anak remaja yang duduk di jalan, yang masih lagi duduk main gitar, yang buat maksiat. Ya, maka cara yang Nabi ajar yang kita kena ikut macam mana, bukan cara bodoh-bodoh kita pergi, kita marah, kita tengking. Bukan norma. Kalau kita tengking, kita marah, agak-agak dia nak masuk dakwah Islam kepada hatinya, tak akan berkesan. Sebab itu cara peringkat awal apa dia? Dengan kita terangkan, seperti disebut, diterangkan dulu, terangkan Islam itu apa, kan? Kita bagi tahu dulu. Mungkin dia tak faham, kita terangkan. Bila dah diterangkan, dah dibagi tahu tentang apa yang dilakukan ini dosa, bagi tahu, ya, kita orang Islam, kita ada Quran, kita ada hadis. Jadi bila mana kita buat sesuatu yang menyalahi perintah Allah, maka kita akan berdosa. Dosa itu menyebabkan kita akan dihumban dalam neraka Allah. Kita terangkan. Ini peringkat pertama. Tiba-tiba masih juga dia tidak mau beriman kepada Allah, maka diberikan pula teguran yang kedua dengan cara kita menggambarkan gambaran yang diceritakan oleh Nabi dalam Isra wal Mi'raj. Ancaman-ancaman yang berbentuk azab, ya. Mereka yang ketiga tak mau juga beriman kepada Allah, ajak tanya juga. Barulah mereka yang ketiga dengan kita menggunakan bahasa-bahasa yang agak keras sedikit, yang keras, seperti mana Allah menggunakan bahasa yang keras. Wailul likulli humazatil lumazah. Celaka, kata Allah, orang-orang yang mana hidupnya ini lidahnya suka mengata, bercakap benda-benda yang kotor. Gunakan perkara yang keras. Ini peringkat dakwah yang keempat. Mana bukannya dorong kita terus kita, maknanya pengajaran. Masih juga lagi buat maksiat, barulah gunakan kuasa. Apa kuasa yang ada? Kalau dia ni berada di bawah tanggungan kita lah, kan? Kalau pihak pemerintah, apa kuasanya? Dia boleh ambil barang-barang yang buka, dia boleh rampas, dia boleh tutup tempat maksiat. Jadi mengikut, ya, keadaan ataupun kekuasaannya ada. Maka disitulah cara yang Nabi SAW mengajar kepada kita. Ya, kemudian disebutkan nasihat pengajaran yang baik, iaitu dengan pengajaran yang menarik, dengan menyebut peristiwa-peristiwa yang mendatangkan iktibar, supaya mereka mematuhi perintah Allah dan menjauhi larangannya. Ya, dan kemudian berbahaslah dengan golongan yang menentang dengan cara yang sebaik-baik, iaitu dengan lemah lembut dan kata-kata yang baik. Dengan cara yang demikian dapat melembutkan tentangan mereka. Jadi inilah yang antara, ya, yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi maknanya di situ, kalaulah kita benar, maknanya apa, orang yang ikhlas, orang yang benar-benar mahu menerima, ya, maknanya berdebatlah kata Allah dengan cara yang lebih baik.
Masalahnya bila ajak kita berdebat, ada anak pula kan. Kadang-kadang, yalah, tapi debat tu bukan kita nak mencari kesalahan sesiapa. Kita debat, kita berhujah. Hujah dengan dalil, dengan nas, bukan dengan nafsu. Bila berhujah dengan nafsu, akhirnya akan mendatangkan emosi, kan? Akan menyebabkan, yalah, dakwah tu takkan sampai, dakwah pun takkan, maknanya takkan mampu untuk menerima kebenaran. Begitu juga yang berlaku dalam masyarakat kita hari ini. Seperti mana kita tahu, apabila ada orang bukan Islam, mungkin yang mereka jahil tentang Islam, yang mereka ialah menulis perkataan-perkataan yang mungkin ialah bagi orang Islam mencemarkan Islam, kan? Jadi apa yang perlu kita buat kepada orang yang bukan Islam ini? Apakah kita balas pula hinaan mereka itu dengan kita menggunakan perkataan yang keras, menggunakan perkataan yang memaki hamun orang-orang macam ni? Sudah semestinya simak, kalau kita maki hamun dia balik, nascayalah takkan terbuka hatinya untuk menerima Islam. Betul ke tidak? Dia takkan terbuka. Tapi inilah yang berlaku dalam masyarakat kita. Hari ini debat tak payah dalam ni, debat dalam FB, kan? Buka ya Allah, macam-macam kita baca. Perkataan yang ialah, kan? Kita tengok orang Islam pun banyak juga yang terlibat. Jadi inilah perkara-perkara yang kita nampak sebenarnya jauhlah macam mana di antara yang diajar oleh Nabi kita Muhammad SAW, yang inginkan supaya umat ini kalau boleh mampu nak tarik orang Islam untuk masuk Islam. Tapi hari macam mana kita nak tarik orang Islam nak masuk Islam, malah orang Islam pula yang Islam sendiri pun hari ini yang tak faham Islam. Jadi ini jadi masalah. Ya, baru-baru ni saya ada buat satu program yang didedahkan, ya, ketika kajian dibuat mengenai pelajar sekolah menengah dengan pelajar sekolah menengah kebangsaan dengan sekolah menengah agama. Ya, apabila datangnya bulan Rabiul Awal, yang mana bulan Rabiul Awal itu bulan menyambut kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh dikatakan baik di surau, di masjid, di pejabat, ya, di mana-mana kita mengadakan program ini. Tujuan untuk apa? Nak ingat Nabi. Tetapi yang malangnya, bila kajian dibuat di sekolah menengah kebangsaan, ya, bila ditanya soalan-soalan mengenai siapakah, ya, soalan apa yang ditanya kepada pelajar ni, buat macam soalan objektif lah, diedarkan kepada semua pelajar yang berada di situ. Bila ditanya soalannya, siapakah pemimpin agung yang tertinggi, ya, maka ramai yang menjawab pemimpin nombor satu, pemimpin negara, pemimpin. Dia tak mungkin tak faham soalan ke apa, kan? Ya. Kemudian siapakah yang menjadi ikutan kamu dalam kehidupan? Ramai yang menjawab artis sebagai ikutan, ada yang jawab pemain bola sebagai ikutan, ada yang jawab sebagai ibu bapa, ada yang jawab sebagai kawan. Yang Nabi di mana? Yang Nabi di mana? Yang Nabi tak ada rumah. Tiba-tiba dilihat Nabi ada di ranking yang ke-7. Bayangkan. Maknanya pelajar sekolah menengah, pelajar ni sekolah menengah tak kenal Nabi Muhammad SAW. Maknanya bila kajian dibuat, lebih kurang 6 kali ganda pelajar yang belajar sekolah menengah yang tak kenal Nabi. Bila ditanya kenapa kamu makan menggunakan tangan kanan, dia jawab, aku makan guna tangan kanan ni sebab mak aku makan tangan kanan. Dia tak tahu makan tangan kanan itu bukan sunnah Nabi. Tak kenal. Inilah yang berlaku. Kajian dibuat pula kepada budak sekolah menengah agama. Yang malang di sekolah menengah agama, gandaannya ingatkan menurun, tetapi lebih hingga disebut hingga 7 kali ganda pelajar yang belajar sekolah menengah tak kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa makna kita berharap, kita selawat? Apa makna kita berikan anugerah kalaulah Nabi sendiri tak kenal? Ini yang berlaku. Amat menyedihkan, ya. Anak remaja yang menengah tak kenal. Yang jadi masalah hari ini, Ustaz, bukan anak, bapa anak pun tak kenal Nabi. Mak anak pun tak kenal, atuk pun tak kenal, nenek pun tak kenal. Ini lebih malang. Jadi kita sambut hanya kadang-kadang
takut sambut tu bukan ibadah tapi adat aja. Orang sambut tu kita sambut. Tetapi hakikatnya ya tidak memberi apa pun pada diri kita. Sedangkan Nabi itu sebagai contoh dalam dakwah. Kita contoh ada pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak? Ya, sebab tu Nabi tak berdendam. Ini contoh. Kita hari ini Allah, kita bergaduh baik dengan kawan dah 20 tahun, kawan baik, cuma salah faham sekali je, putus hubungan. Bukan saja putus, berdendam pula. Betul ke? Ini yang berlaku. Kalau nak kira kan, bila mana Saidina Hamzah mati dibunuh Wahsy. Saidina Hamzah ni, kalau ikut kisah Maya, dia ni bapa saudara Nabi, tetapi umurnya sebaya dengan Nabi Muhammad. Sebab apa? Sebab dalam sirah, apabila Abdul Muttalib kawinkan anaknya Abdullah dengan Aminah, ya, waktu yang sama Abdul Muttalib pun kahwin juga dengan seorang perempuan yang bernama Hala. Kahwin, maknanya anak kahwin, bapa kahwin. Abdullah kahwin Aminah, dapat anak namanya Muhammad. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala apabila Abdul Muttalib kahwin dengan Hala ni, dia dapat anak bernama Hamzah. Maknanya umur Nabi dengan Hamzah ni memang sebaya. Sebab itu Nabi dengan Hamzah ni rapat. Daripada kecil lagi main kejar-kejar macam budak-budak kan. Sebab saudara dengan anak saudara baik, memang kawan baik. Sebab itu bila mana Hamzah dibunuh oleh Wahsy dalam suatu peperangan, ya, hingga menyebabkan pembunuhan yang kejam, dicongkir matanya, dibelah dadanya, diambil hatinya, dimamah oleh seorang perempuan yang bernama Hindu kan. Hinggalah pada waktu itu Nabi bila tengok jenazah bapa saudaranya ni, timbul dalam hati Nabi perasaan marah pada waktu itu. Ya, perasaan marah timbul. Hingga pada waktu itu mungkin bisikan dalam hati Nabi, kalau terdapat orang yang bunuh, sudah semestinya pada waktu itu, ya, Nabi ni waktu itu mungkin tak dapat nak terima hakikat ini. Maka Allah tegur Nabi, "Idfa' billati hiya ahsan." Allah tegur tu untuk apa memang? Allah nak mengajar kepada kita sebenarnya. Ya, tujuan apa? Allah kata, balaslah segala kezaliman, keburukan orang itu dengan kebaikan. Jadi mana di situ Nabi tak berdendam. Ini caranya. Bila Nabi tak berdendam, ya, akhirnya Wahsy itu tak lama masuk Islam. Bila masuk Islam, jumpa Nabi, Nabi maafkan, Nabi terima. Nampak? Ini sebagai contoh. Ini dakwah kita. Ya, ini masalah lah kita kan, bersama teman, kalau kawan baik, tegur pak semayang tak betul tu aja, dah tak bercakap. Kita tegur dia, semayang tak betul, kaki tak terletak, kita pun tegur lah. Ya, saya nampak tadi kamu semayang, kaki kamu tak pijak ni ha. Dia tak sah semayang, tegur tu je. Langsung masam muka, tak bercakap, dah putus bersolat. Nah, ini yang berlaku. Sesama Islam ni. Jadi inilah di antara yang Nabi SAW ingatkan kepada kita tentang, ya, ulmu ni, maknanya dakwah tadi dengan secara berhikmah. Walau macam mana pun, ada juga pendapat mengatakan hikmah itu perkataan yang tegas dan benar yang dapat membezakan antara hak dengan yang batil. Jadi makna walau macam mana pun hikmah itu dengan cara baik, tetapi mesti tegas. Kalau benda itu salah, tetap salah. Tak boleh dengan cara hikmah. Bila benda itu salah, nak jaga hati dia ni, kita tak berani nak mengatakan salah. Itu bukan hikmah namanya, kan? Itu namanya, ya, dah jadi apa dia? Kita dah jadi penakut dan sudah menjadi manusia yang tidak berani menyatakan kebenaran. Jadi hikmah itu artinya apa? Ialah perkataan yang tegas dan benar yang dapat membezakan antara hak dan yang batil. Ini yang kita kena faham. Baik, kemudian dan penjelasan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa memberi nasihat kepada kami pada waktu-waktu yang renggang, khawatir menjemurkan kami. Kemudian kita lihat bagaimana Nabi ni nak menyampaikan Islam ni. Nabi tengok masa yang renggang, yang lapang, yang santai-santai, kan? Tapi biasa kita kuliah macam ni lah, masa lapang kan? Kita
kita tengok juga. Bukan tengok dalam keadaan orang tengah, ya, maknanya dakwah ni tengok keadaan. Jangan sampai peringkat orang rasa jemu, jangan menjemukan. Sebab tu dalam kajian dibuat, kalau kuliah ni tak boleh lama sangat, kan? Paling-paling sejam tu pun dah lama dah, 45 minit ke, ya, dah cukup. Supaya apa? Orang tak jemu. Sebab tu Nabi SAW mengingatkan kepada kita bahawa waktu-waktu yang biasa Nabi memberi nasihat ialah waktu yang renggang, yang lapang. Khawatir, apa dia? Supaya tidak rasa jemu untuk kita mendengar Islam itu. Maka saya kumpulkan, kata tuan kitab ini, Abu Lays ni, dalam buku ini beberapa nasihat hikmah, semoga memuaskan bagi orang yang memerhatikannya. Dan pesanku supaya diperhatikan dan difikirkan untuk pribadinya sendiri, kemudian diajarkan kepada orang lain. Nampak? Ini pesan Abu Lays, pengarang kitab ni. Dia kata apa? Ya, dinasihatkan bila mana kita membaca kitabnya ini, ya, bila kita baca, kita memahaminya, sebelum mana kita menyampaikan kepada orang lain tu, yang penting ialah apa dia? Perlulah kita fikirkan pada diri kita dulu. Maksudnya apa? Maksudnya di sini, hendaklah ilmu yang kita nak sampaikan itu, ilmu itulah perlulah diamalkan dalam kehidupan kita. Sebab berdalilkan Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Surah Al-Imran ayat yang ke-70, ayat 9. Jadilah kamu orang-orang yang beramal, melaksanakan apa yang aku ajarkan kepada orang-orang dan apa yang kamu pelajari. Jadi maknanya, ya, bila mana kita nak menyampaikan sesuatu, maknanya kita kena beramal. Kadang-kadang kita marah anak kita tak sembahyang, tapi kita tak sembahyang. Ini masalah. Ya, kita marah anak kita tak tutup aurat, kita pun tak jaga aurat. Jadi maknanya sebelum kita nak ke mana, kita dulu tengok diri kita. Jadi ini antara yang diingatkan, ya, oleh Allah Ta'ala kepada kita. Dan Allah Ta'ala mengingatkan juga, kabura maqtan innallahi an taqulu ma la taf'alun. Besarnya murka Allah orang yang bercakap tak buat, cakap tak sempat bikin. Kan? Maknanya amat besar murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itulah yang dirahmati Allah diingatkan kepada kita, ya, apapun ilmu yang kita belajar ini merupakan amanah. Pertama, amanah pada diri kita, barulah ilmu ini diamalkan, ya. Kemudian barulah maknanya di waktu yang sama kita sampaikan. Kita tak mahu seperti mana yang disebutkan di pada mahsyar nanti, hingga ada golongan yang pertama yang akan diumumkan ke dalam neraka Allah. Hingga mana ketika mana disebutkan golongan ini ketika diumumkan ke dalam neraka Allah, semua orang tengok, orang tanya, aku kenal fulan bin fulan ini. Dulu di dunia ni dia orang baik. Dia buat kuliah sana, dia buat ceramah sana, dia bagi dakwah sana, dakwah sini. Kenapa dia diumumkan dalam neraka Allah terlebih dahulu? Kenapa? Rupanya dialah manusia yang berdakwah, menyampaikan dakwah sana sini, tapi waktu yang sama dia tak beramal dengan Islam. Ini yang kita tahu, ya. Jadi ini peringatan dari Allah kepada kita dan peringatan dari Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian lain, yang ayat yang lain juga, satu peringatan, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya yang benar-benar takut pada Allah dari hamba ialah orang-orang alim. Ya, jadi Allah ingatkan kepada, di antara yang disebutkan juga, dia ada peringatan, sesungguhnya bertakut kepada Allah ni siapa dia? Ialah para ulama. Sebab itu cuma disebutkan dalam falsafah, kalau kita tengok tangan kita ni ada 5 jari. Ulama ni di mana tempatnya? Jari tengah. Jari tengah ni lah ulama. Ya. Apa tugas ulama? Ulama jari tengah ni dia ni penasihat. Penasihat kepada jari tunjuk. Ini jari apa? Jari ibu jari. Siapa dia ibu jari ni? Ya, ibu jari ini ulama memperumpamakan ialah sebagai seorang raja, pemerintah, pemimpin, khalifah.
Ulama ni kerjanya apa? Menasihati raja. Ini kerja dia, nasihat. Kalau raja ni minum arak, ulama ni kena nasihat, kena bagi tahu. Tuanku minum arak tak boleh. Dia kena nasihat. Kalau raja ni, ya, maknanya buat maksiat, bersalam-salaman, bercium-ciuman dengan perempuan yang bukan mahram misalnya, dia tahu, ulama ni kena nasihat. Ini kerjanya. Sebab itulah ulama yang benar-benar, yang dikatakan ulama ni yang mana? Ulama yang benar-benar itu ialah innama yakhshallaha. Ni yang disebut innama. Sebab tu kalau kita mengaji bahasa Arab, in itu dipanggil harfu taukid. Ya, bertemu dengan ma, ada tu as, maknanya sesungguhnya yang benar-benar takut Allah ni ulama. Jadi kalau ada orang kata dia ulama, buat yang sama, ada orang yang di bawah ataupun yang berada di bawah tanggungannya ataupun kewajipannya untuk nasihat, dia tak boleh nak bercakap, maka dia tak termasuk dalam kata ulama yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita kena ingat. Sebab itu dia kena nasihat. Kalau pemimpin tu buat jahat, rasuah dan sebagainya, ulama ni nasihat. Ini kerja dia. Yang jadi telunjuk ni ialah orang kaya. Biasa yang ni pemimpin kan. Kenapa umpamakan jadi ibu jadi pemimpin atau raja? Biasanya kalau kita tengoklah pemimpin, ketua pemerintah ni kalau masuk kampung, melawan, diguna ibu jari. Bagus, kan? Diguna ibu jari lah. Tengok diguna ni maksud ibaratnya kan? Bagus. Dia masuk kampung, tengok surau, tengok surau, tengok surau ni bagus. Manakala jari ni perumpamaannya ialah orang kaya. Kenapa digunakan jari ni? Orang kaya. Kerana orang kaya biasa dia mengarah. Tunjuk, buat ni. Ini kiasannya. Sebab itu kerja ulama kena nasihatkan orang kaya ni. Kalau orang kaya ni, ya, guna kekayaannya tadi hingga menyebabkan dia ladai, lupa, kerja ulama kena bagi tahu, kena nasihat. Kan? Dan kemudian jari manis. Ini umpama ialah golongan orang lelaki, jadi orang awam, orang kebanyakan, seperti orang kita lah, orang awam kan. Maka kerja ulama kelingking ini ialah golongan perempuan. Jadi kerja ulama ni berada di tengah. Maknanya di situ orang yang takut dengan Allah, Allah ni ialah yang dikatakan ulama ni orang yang paling takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bukannya senang. Ya. Jadi ini yang disebutkan benar-benar yang dikatakan ulama. Tapi sebaliknya di mana mati Allah, kalaulah yang disebutkan, ya, saya pernah dah sebut di sini sebagai ingatan lah kan. Seperti contoh, kalau ulama ni yang dikatakan ulama seperti mana macam kita buat contoh harimau lah. Kalau harimau ni kalau masuk hutan memang kerja dia lah jaga hutan kan. Sebab tu bila ada orang ceroboh hutan, ada yang mati di bahan harimau. Sebab memang dia jalan dia di hutan, jaga hutan, dia jadi tempat dia. Tapi bila harimau tu dah masuk dalam zoo, apa jadi? Dah masuk dalam zoo, kita pergi zoo boleh tengok harimau walaupun bertaring. Ya. Kadang-kadang kita senyum, dia tak takut pun dengan harimau tu kan. Sebab dah dalam zoo, dah bagi makan, dah bagi tempat tinggal, dah sedap. Kita takut ulama jenis macam harimau. Dah masuk dalam zoo, habis. Nak cakap, dah bagi itu, dah bagi ini, dah bagi apa semua dapat. Ini buat kiasan yang begitu kan. Jadi takut, kadang-kadang bukan dia tak tahu. Pemimpin itu memang buat salah, dia tahu kan. Sebab benda jelas. Nampak. Tapi nak tegur kau, alamak, rumah dah percuma, kenaan pun dah percuma dah. Tak dapat lagi kan. Semua allowance, semua dapat. Kita ikut je lah. Ya. Jadi maknanya di situ takutnya ulama tadi jadi macam harimau bila masuk tu habis. Ini yang kita amat takut. Tetapi itulah, ya, kadang-kadang ujian akan dihadapilah kepada orang-orang yang benar-benar mengikut sunnah Nabi ni begitulah. Bila kita bercakap benda yang benar, ada orang tak suka. Macam Nabi Muhammad SAW kan mereka awal ketika Nabi berada di Mekah, Nabi sembahyang, Abu Lahab tak marah Nabi sembahyang. Abu Lahab tak marah pun.
Ya, tetapi apabila Nabi SAW menasihati, menegur, memberitahu perbuatan yang dibuat oleh Abu Lahab, keluarganya ini perbuatan yang salah, Tuhan yang disembah Allah bukan berhala, berhala ni tak boleh buat apa. Yang ni yang Abu Lahab marah, yang ni yang Abu Lahab marah. Padahal Nabi itu bukan orang lain dengan Abu Lahab, kan saudara dia juga, Abu Jahal begitu juga. Tapi marah dengan Nabi sebab apa? Bila Nabi nasihat, Nabi bagi tahu. Nampak? Ya, begitu juga hari ini kalau ada ulama tu yang ikhlas, kadang-kadang dia bercakap benda yang benar, Allah akan menghadapilah sunnahnya begitulah. Bukan hanya setakat Nabi itu nak dihalang, malah Nabi itu nak dibunuh. Nampak? Sampai banyak. Jadi inilah keadaan yang berlaku. Kemudian lagi, Abdullah As-Samarkandi melihat lagi ayat Quran, di antara tugas dan amanah bila mana diberikan ilmu, Allah Ta'ala mengingatkan, ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir. Hai orang-orang yang berselimut, bangunlah dan peringatkanlah. Maksudnya apa? Wahai orang yang berselimut ni, tak sepertinya selimut tu selimut seperti mana kita selimut tidur kan? Selimut ni perkara yang menghalang kita. Maknanya bangun, sampaikan, beritahu. Ya, ini di antara perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang memanggil, "Qum, bangun, fa'anzir." Berikan peringatan. Kemudian, "Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Peringatkanlah kerana peringatan itu berguna bagi orang yang percaya. Saya lumayan dalam mata Allah. InsyaAllah kita sambung sikit lagi ya. Baik. Apabila Abu Lahab As-Samarkandi tadi melihat di antara peringatan-peringatan yang diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam beberapa ayat tadi, betapa pentingnya di antara ilmu yang diamanahkan itu merupakan satu kewajipan untuk disampaikan, untuk dibagi tahu kepada orang-orang yang berada, terutamanya kepada orang yang berada di bawah tanggungan kita lah. Ya. Kemudian di antaranya lagi Allah Ta'ala ingatkan kepada kita, wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Peringatkanlah kerana peringatan itu berguna bagi orang yang percaya. Maksudnya kita disuruh sering ingat memperingat. Kerana apa sebenarnya? Kerana kita sebagai manusia ni, memanglah kita ni di atas sifat kita ni mudah lupa, kan? Al-insan la yaqlul min al-khati wa nisyan. Sebab manusia ni sifatnya lalai, leka. Nampak? Cuba kita lihat diri kita ni lah. Kalau kita tak, sekarang kita datanglah ke surau, cuba kita cutikan, tak datang surau sebulan contohnya. Sebulan tak datang surau, kuliah tak datang, pengajian tak datang, apa yang kita buat berjalan, tak datang lah. Cuba kita tengok, orang yang sebulan tak datang, kita tengok keadaan kita akan berbeza, tak sama. Sebab apa? Padahal dah mengaji dah, kita jadi lupa, nampak? Ya, sebab itulah kita disuruh supaya ingat memperingat, saling ingat memperingat. Cuma jadi masalahnya kita cuma rahmat Allah ya. Kadang-kadang bila kita bagi tahu, kita serba salah, betul ke tidak? Kadang-kadang kita jadi serba salah. Nak tegur dia ni bapa mentua aku, enggak. Kadang kita tahu yang bapa mentua ni tak betul jalannya, waktu maghrib dia berniaga. Contohlah kan, contoh dia jenis orang berniaga lah, dah azan dah, tak semayang. Tapi macam mana, kadang-kadang kita serba salah, bercakap kamu lah. Kadang tahu tu, betul tak? Ini contohlah yang berlaku dalam keadaan kita ya. Yang lebih malang lagi, suami tak boleh tegur isteri. Ini lebih malang ya. Berlaku tak di zaman kita, berlaku di zaman sekarang. Hingga kan disebut ada satu yang berlaku sehingga suami ni jadi suami yang dayus. Isteri bawa balik lelaki, datang rumah tak marah, tak berani. Pada tahu tapi takut. Sebab apa? Sebab suami gajinya rendah, isteri gajinya tinggi. Inilah yang berlaku ni. Ya, abang nak cakap banyak. Kang tak masuk kan? Ya, makan bagi semua, bagi dah apa lagi. Kadang air jadi bodoh ya. Jadi inilah keadaan yang berlaku.
Jadi oleh sebab itulah peringatan itu penting. Macam saya sendirilah, ini pengalaman lah, nak cerita sedikit. Pengalaman yang saya hadapi. Saya kenal seseorang, saya sebut nama lah kan, ni iPhone. Cuma nak cerita pengalaman. Bila mana orang ni kita kenal, dia dah lama, rumah dah pun, dah duduk dulu. Kita kenal. Bila kita kenal, kita rapat dah, saya pun anggap macam ayah kan? Jadi bila mana apa yang dibuat, saya nampak jalan yang dibuat ni jalan yang tak betul. Dia dipegangkan satu amanah lah, jalan itu salah. Jadi kita pun rasa macam mana ni nak cakap kan. Kadang sebenarnya ini contoh pada diri saya sendiri. Kadang-kadang nak tegur macam mana ni, macam mana cara nak menegur ni. Ya, kalau saya tegur dia bukan tak tahu perbuatan dia tu, mungkin dia tahu, tapi ialah manusia kan. Mungkin kerana sifat tamak kepada dunia tadi, akhirnya tamak itu menyebabkan dia dikutupkan hatinya, tak nampak jalan-jalan kebenaran tadi. Sebab duit kan, jangan main-main duit ni memang. Kalau dipegang duit, diamanahkan pegang duit, amanah jaga duit. Contohlah surau ke masjid ke sekolah, tiba-tiba duit yang dipegang ni dia guna macam duit bapak dia. Belanja sana, belanja, beri barang peribadi. Jadi bila kita nampak jalan ni tak betul, cara macam mana nak sampaikan? Sebab dia baik, kita dah kenal lama, kemudian pula dia baik, belanja kita, bawa pergi berjalan. Ya Allah, dah kadang-kadang dah kita terhutang budi pula dengan hamba Allah ni. Sebenarnya akhirnya saya pun cari jalan ke mana nak tegur ni. Buat contoh, kita buat contoh lah. Saya kata macam ni lah. Kalau anak salah, ayah wajib tegur. Betul ya? Anak salah, ayah atau ibu wajib tegur. Tapi kalau ayah salah, anak kena nasihat, bagi tahu. Kita sebut elok-elok lah. Dan silakan bermata Allah begitulah. Bila kita bagi tahu, akhirnya apa yang berlaku? Ya, kita akan terima hakikat ini. Mau ataupun tidak, kita terimalah. Bila kita tegur, kita nasihat, lupa-lupanya manusia ni itulah. Bila Allah kata waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa awsa'nahum fa hum la yubsirun. Dan kami jadikan di hadapan mereka itu dinding, di belakang mereka itu dinding, hingga mereka tidak nampak. Hati mereka dah tertutup, tak nampak dah dosa, pahala, tak nampak muka Allah, tak nampak dah neraka, azab kubur, dah tak nampak. Walaupun kita ceritakan tentang amanah, kita ceritakan soal ni duitnya amanah, bukan walaupun satu sen pun, walaupun sejengkal kita ambil, ini bukan hak kita akan dipersoalkan. Dia melibatkan azab kubur, melibatkan neraka. Tapi cuma dia inilah. Bila cerita-cerita batu, tak boleh duduk. Hari sana panas. Kita nak boleh diam. Akhirnya terimalah hakikat. Mau tak mau, akhirnya hubungan pun dah renggang. Ya, tetapi kewajipan kita yang tahu, macam mana pun kita kena bagi tahu. Walaupun kita tahu akibat yang dia sampaikan mungkin putus hubungan. Macam tadi Pak Mentua, kalau kita nasihat Allah, tapi macam mana? Kita ingin kena pandai-pandai, macam mana nak bagi tahu dia? Kan? Ini sebagai satu contoh dalam kehidupan. Sebab kita takut cuma seperti yang pernah dikisahkan dalam satu kisah, ketika mana malaikat Munkar Nakir hendak memukul seseorang manusia yang telah meninggal di alam kubur, yang dikisahkan dalam satu kisah. Ketika malaikat Munkar Nakir nak pukul ni, dia tanya, kenapa kamu nak pukul aku? Sembahyang pukul, puasa pukul, apa salah? Lupa-lupanya malaikat Munkar Nakir ni nak pukul hamba Allah ni sebab apa? Sebab ada jirannya di sebelah waktu hidup dulu, diinaya, dizalimi, dia dengar, dia tahu, dia biarkan. Tidak ada pun dia nak nasihat, nak tegur, nak bagi tahu. Allah. Ini yang kita khawatir, yang kita bimbang. Ya. Jadi oleh sebab itulah apa yang Nabi ingatkan kepada kita juga. Yang Nabi suruh kita banyak berdoa. Apa yang Nabi ajar, doa, jangan kita terhutang budi dengan orang-orang yang fasik. Ini doa yang Nabi ajar. Sebab kita takut, kadang-kadang kita takut terhutang budi dengan golongan orang fasik. Apa saya kalau orang fasik ini jadi ketua kita pula? Mana fasiknya apa?
Fasik ni maknanya dia ni tak jaga hubungan dengan Allah. Dia bagi kita tu, dia bagi kita ni, dia beri bantuan tu dapat ni kan. Jadi kadang-kadang kita tahu dia bagi tu syukurlah, tapi jalan itu jalan yang salah misalnya kan. Jadi kadang-kadang kita tu serba salah dan terhutang budi pula. Jadi kita kena ingat, ya, ini yang diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita supaya kita saling ingat memperingat. Kemudian lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tafakkaru sa'atin khairun min ibadatis sanah." Berfikirlah sesaat lebih baik daripada ibadah 1 tahun. Yakni ibadah 1 tahun tanpa memikirkan hikmat yang terkandung di dalamnya, terutama yang dapat merubah akhlak budi pekerti. Nampak? Yang makna berfikir tu pada sesaat lebih baik daripada ibadah setahun. Kalau hanya dia beribadah tanpa dia memikirkan tentang hikmah yang terkandung di dalamnya hingga tidak mampu merubah akhlak budi pekertinya. Nampak? Hari beramai orang hanya ambil, kuat beramal, kuat beribadah, rajin ke surau, rajin ke masjid, dengan beramal kuat, tapi waktu yang sama segala kemungkaran, kemaksiatan, ya, dia tak ambil tahu dalam soal. Sebab tu ada orang mahir pun datang, dia kata apa? Dia kata, "Ustaz, kita ni yang penting jaga iman kita, jaga amal kita. Ya, kita kena jaga. Tentang orang buat jahat, orang buat maksiat, dia punya pasal. Ada orang yang macam ni. Kita kena jaga iman amal kita je. Orang lain tak sembahyang ke, itu dia punya masalah. Kalau kita jaga iman kita, amal kita, insya-Allah orang pun nanti akhirnya akan sembahyang. Kalau macam pula, apa guna Nabi ni sampai dibaling batu, dibaling najis sampai, kan? Jadi semata-mata Allah, orang yang macam ni lah, berfikir sesaat lebih baik beribadah setahun. Kalau dia hanya mementingkan amal tanpa dia memikirkan tentang hal-hal keadaan orang lain, ya. Dan kemudian, dan sesiapa yang mengabaikan nasihat, nampak? Orang bagi nasihat tak mau dengar, ya, diabaikan. Sejarah sahabat-sahabat dan orang-orang salihin, maka ia terkena salah satu 2 perkara. Bila kita menceritakan, mengabaikan nasihat, cerita bab maulid Nabi, kisah Nabi Muhammad SAW, bagaimana Nabi bagaimana kehidupan Nabi, bagaimana dakwah Nabi, bagaimana keadaan, ya, kita tak nak dengar nasihat. Kita kisah para sahabat, bagaimana mereka juga berjuang mempertahankan Islam, tak nak dengar. Maka bila mana kita tidak mau jadikan Nabi itu sebagai nasihat, sahabat itu juga pengajaran bagi kita, maka kita akan dapat 2 perkara. Ya. Yang pertama apa? Ia merasa puas dengan amalnya yang sedikit, lalu merasa telah mencapai kedudukan orang-orang yang terdahulu. Atau sombong dengan amalnya yang banyak, lalu merasa lebih baik dari lain-lain, maka akan gugur semua amalnya. Ini. Yang pertama, apabila kita mengabaikan nasihat, ya, dan tidak mahu mengambil iktibar daripada peristiwa yang berlaku kepada para sahabat, perjuangan sahabat, sirah Nabi, tak ambil tahu. Dia merasa dah puas dengan amal yang sedikit, dia rasa cukup dah. Ikut Nabi. Kadang-kadang ramai orang cakap, ikut Nabi, bolehlah yang lain, bolehlah berat, saya mana mampu. Kalau itu yang kita dengar, banyak orang bercakap macam tu. Kalau orang cakap macam tu, kalau kita tak ikut Nabi, kita ikut siapa? Betul ke tidak? Walaupun memanglah mungkin kemampuan kita beramal tak macam Nabi beramal, sekurang-kurang kita kena berazam nak ikut macam mana yang Nabi buat, kan? Kena ke arah itu, ya. Ini tak apalah, Nabi biar saya, yang penting saya jaga yang fardu sudah. Jadi kalau dia rasakan macam tu, maknanya di sini dia telah mencapai kedudukan orang-orang yang terdahulu. Maksudnya dia termasuk dalam golongan orang-orang yang sombong dengan amalnya, ya. Ataupun dia merasa amalnya dah banyak dah cukup dah, ya. Maka semua amalnya itu akan gugur, tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah yang perlulah kita kena ingatkan. Kemudian sebaliknya, bila ia suka memerhatikan sejarah orang-orang salihin dahulu-dahulu, ia akan merasa masih sangat sedikit amalannya, sehingga lebih rajin beramal dan menambah kebaikan.
maka itu sudah semestinya lah termasuk dalam golongan orang-orang yang disayangi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tidak jemaah yang dirahmati Allah, ya. Apa tujuan bila mana masuknya bulan Rabiul Awal, cerita tentang Nabi, untuk apa? Kita ingat sirah Nabi. Sirah di mana perjalanan Nabi, nak supaya segala kehidupan yang Nabi bawa, baik makan Nabi, minum Nabi, berjalan Nabi, ya, bagi itulah contoh yang perlu kita jadikan sebagai ikutan kita. Tapi ada berapa ramai orang mengamalkan sunnah Nabi. Dalam soal makan pun dah cukup. Kalau ikut sunnah Nabi, makan 3 jari je, 3 jari masuk mulut, kemudian 40 kali kunyah baru telan. Itu sunnah Nabi, kan? 40 kita hari ringgam sekali je, tak sempat lagi yang depan habis dah, kan? Itu sunnahnya. Sebab itu kita tengok ya, Nabi, para sahabat, pernah tak kita dengar dalam sirah sahabat sakit jantung, darah tinggi, kencing manis? Tak ada, kan? Sebab apa? Sebab mereka jaga amalan. Sebab kalau kita jaga amalan ni ikut sunnah, tak payah dah pergi klinik makan ubat yang tak ada dapat, bukan. Maknanya kalau sakit itu sudah terjelas, maknanya kita tak akan mudah mendapat penyakit-penyakit seperti yang berlaku dalam masyarakat kita hari ini. Betul-betul. Macam soal makan. Kalau ikut sunnah Nabi, Nabi makan makanan, kalau laut-laut aja, dia tak campur darat. Kita hari ini tom yum campur, kan? Tom yum campur. Ada yang makan macam-macam penyakit sekarang tak nampak, masuk umur 40, 50, Allah, dah macam-macam. Ini kesan tadi. Sebab tu kalau Nabi kalau makan makanan darat-darat aja. Kalau sayur, laut-laut dia tak campur dengan darat dengan laut. Itu dia ada sunnahnya. Kemudian Nabi sunnah Nabi pula, lepas makan setengah jam baru minum air. Ini sunnah dia. Kita boleh tak? Sambil makan minum air. Habis dia tercekik, macam mana tak tercekik, sekali ngap dia satu genggam ngap, kan? Tercekik dia apa? Nabi 3 jari makan dah 40 kunyah, dia dah hadam, perut pun dah ni, baru setengah jam baru minum. Itu sunnahnya. Tapi bukan makna kita makan macam mana kita tak ikut sunnah tu, kan? Macam ada satu kisah lah, satu kawan dijemput bagi satu kuliah, sebelum tu bagi makan, dia tak makan, agak makan banyak, ada cekik dah. Lalu kebetulan orang ni pula, orang yang jemput ni pula, tuan rumah ni jadi orang yang kuat mengamalkan sunnah, mungkin, kan? Dia kata air, dia tak ada air. Kata tuan rumah tu kata apa? Ustaz, dalam sunnah Rasulullah setengah jam baru minum air. Yang saya ada fikir lah. Setengah jam, innalillah lah saya, kan? Dia tak, ya, memanglah sunnah, tapi kena ikut juga semua, kan? Kena faham betul. Tapi sunnah itu bukan satu kewajiban. Dalam keadaan-keadaan tengok ada fikir, bagi air lah. Ini pun kena faham juga, kan? Cuma nak cerita lah di antara ada adab dan ada sebagainya. Ini sebagai contoh bagi kita sebenarnya, ya. Begitu juga kalau nak buang air, dia ada cara yang Nabi ajar kepada kita, duduk macam mana cara duduk, kan? Sebab tu bila Nabi duduk buang air, dia berat belah kiri. Ini sunnahnya. Duduk macam mana? Kaki kiri ni duduk macam ni, macam kita duduk cara makan lah. Kaki kanan tu diangkat, di mana belah kiri sengit, letak perut, tangan ni dekat perut, kepala, tangan ni letakkan dekat kepala, seolah-olah dia menekan. Berat kaki. Itu yang mudah tu kalau amalkan. Tapi hari ni macam mana rumah-rumah kita banyak yang jenis standar ni, bukan jenis yang sunnahnya duduk, dan duduk, kan? Duduk bercangkuk, duduk bukan bercangkuk, duduk, kan? Sebab itu kalau orang ulama-ulama lah dia buat kajian, kan, di antara peranan-peranan musuh-musuh Islam juga lah nak melemahkan umat Islam. Caranya macam mana? Caranya ialah nak mematikan sunnah-sunnah dalam kehidupan kita yang tak ikut macam mana Nabi buat. Betul? Ini cara Yahudi sebenarnya. Cara makannya, cara minumnya, cara berjalannya, cara buang airnya. Sebab tu bila mana umat dia dah lupa, tak tahu dah sunnah, tak ikut sunnah, akhirnya apa yang berlaku? Umat Islam jadi lemah, ya. Akhirnya inilah yang berlaku di perkataan oleh musuh-musuh Islam. Hingga kan kajian dibuat yang saya sebut awal tadi, pelajar sekolah menengah kebangsaan 6 kali ganda tak kenal Rasulullah,
Pelajar sekolah agama, kajian dibuat yang terkini 7 kali ganda tak kenal Rasulullah. Mereka lebih kenal penyanyi PSY ke apa kok kadang artis yang baru ni kan. Itu pun Allah ya tahulah. Tapi ialah akhirnya dimalukan, diaibkan ya Allah. Bapa punya kan. Inilah yang berlaku. Jadi itulah yang mungkin dapat kita kongsi bersama pada malam ini. Mukadimahnya insya-Allah dalam kitab Tanbihul Ghafilin, makna Tanbihul Ghafilin, peringatan bagi orang-orang yang lupa insya-Allah. Sekarang itu insya-Allah jika dipanjangkan umur dan bertemu di masa yang akan datang, kita akan masuk tajuk bab yang pertama dalam kitab ini, ialah bab bersih hati dari segala tujuan selain keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekarang itu mohon ampun dan maaf yang baik datang dari Allah